Tiga puluh gig ke? Kau pakai berapa hari je kuasa? Persen tu 24 gig lah. Eh, 3 ke depan lah. Everton, Man City, Brentford, Man City, Brentford, Man City, Brentford. Ah.
Sepai. Alamak, mana nak pakai ni? Allah, ada pula kosong tu. Kau ada ting tong tai. Sepai, sepai. Kau ada ting tong tai. Ha? Ni apa ni? Sepai, sepai. Dah biar. Gila-gila customer kan. Sepai, sepai. Mana ting tong tai. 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 Sepai, sepai. Ever the ting tong tai. Sepai, sepai. Tak lepas ni bang. Ever the ting tong tai. Sepai, sepai. Ever the ting tong tai. Sepai, sepai. Ever the ting tong tai. Sepai, sepai. Oh, cantik pemandangan ni. Ting tong tai.